Kalau dah dapat permit kereta sewa, boleh dapat coverage by insurance ke in case of loss or accident, tuan? Okay, so kelebihan bila you ada syarikat kereta sewa yang berlesen ni, and then you beli kereta dan you beli insurance, so kereta you dengan pelanggan tu memang dilindungi insurance lah. Tetapi tidak bermakna you boleh sewakan kereta tu dekat sebarang orang lah. So pihak insurans dia boleh tolak tuntutan insurans you tu kalau you berlaku kecuaian. Contohnya you bagi sewa kereta dekat customer yang tak ada lesen, ataupun you bagi sewa kereta dekat customer yang umur lebih 65 tahun, ataupun you bagi sewa kereta dekat orang yang memang ada rekod jenayah curi kereta. So insurans boleh batalkan coverage tu. Alright, so kekurangan insurans kereta sewa yang berlesen ni, dia mahal. Secara purata lah, dia punya kos tu 10% daripada harga kereta. Contohnya kalau harga kereta tu RM50,000, so nilai insurans tu you maybe kena bayar dalam RM5,000 setahun. Sangat mahal. Alright, so harap video ni membantu. Pastikan follow, like dan share video ni. Thank you.